sebelum korang teruskan menonton video ni, jangan lupa guys, subscribe dulu. Jangan lupa tekan tombol loceng untuk video-video baru. Jom, kita buat kerja. Assalamualaikum guys, welcome back to my channel Nizam Radio TV. Aku daripada unit Baru Shalam ataupun daripada Nizam Radio TV. Hari ni aku dapat kontak nak buat operasi mengejut dekat mana USJ 21 guys. Lepas ni aku dah berhenti lama je. Hari ni tengok sama ada kita marking ataupun kita terus palam pakai patch terus. Kita berada di lokasi USJ 21 eh. Kalau korang tengok kat sini, dekat MRT USJ 21. Korang nak tengok lubang dia? Jom, tunjuk. Okey gang, aku tunjuk kau. Inilah lubang dia. Pau dalam guys. Kalau korang tengok sini nampak kereta. Laju-laju kereta motor. Weh, kita main tak lah weh. Lubang ni dekat USJ 21 terpalang guys. Tak ada marking-marking lah. Sebab lubang ni dekat tengah-tengah jalan besar. Lane 1 ada 3 lane. Terpalam guys, kita palam. Pantau jalan korang. Jalan ni banyak.